Hai semua, hari ini cikgu tak masak. Okay, hari ini kita nak pergi jalan-jalan. Nak pergi mana? Okey, jom layan dulu video ni ya. Okay, kita makan dekat Pizza Sunway Carnivores. So nak order makan kena scan dekat QR code ni eh. Dia tak bagi menu dah. Hey. So nanti makan pizza oh. Nampak minyak. Bimik. Kita tunjuk kan panti tu. Ah, ini macam baru betul man. Isnin hingga Jumaat, 6 hingga 10 pagi dibawakan oleh Digi. Digi Prepaid Next, nikmati 30 hari internet pantas daripada RM15.